Sementara itu, Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farma diberi tanggungjawab untuk mengedarkan kit persediaan banjir kepada negeri-negeri terlibat di seluruh negara. Pengerusinya, Isa Ismail berkata, setakat ini pihaknya telah mengedarkan 50,000 kit berkenaan yang mengandungi 23 barangan keperluan asas. Jadi kita telah mula untuk mengedarkan gaya ini di seluruh negara. So mudah-mudahan itu akan dapat menjadi satu satu tindakan awalan yang boleh disampaikan kepada mereka yang terlibat dengan banjir. Beliau ditemui pemberita selepas merasmikan Majlis Pelancaran My Agrosis New Breed Marketing Entrepreneur di Politeknik Seberang Perai.